Pusdur, TI Aktres, Dap Kerhailin, Bat I Abanong Klau, Religius Tungni, Sama Kerhati, Aku tak pernah. Aktor, aktres. Lembut banyak tok mentak sengi. Hang ni. Kiru em nang le ti ni, apen practice mai. Em nang hai ke tu lah, hai kru. Ni, cepat dah sneakers. Cepat dah sneakers sejuk lah, pun start cepat dah sneakers. Hey yellow man. Hey yellow wish. Yellow and red. Ada positif lah. Ini pek tak positif.